Okey, hari ini nak update pasal self watering pot ni, kebun PKP. Okey. So sebelum tu nak tunjuklah sikit ni pokok-pokok baru. Pokok tiga jenis pokok apa nama kata? Limau, limau lemon, limau nipis, kasturi kat belakang tu, daun kari yang macam hidup segan mati tak nak walaupun dah pelbagai usaha dilakukan dan ayah pun dah beli benih baru. Okay, so yang ni self watering pots ni ada pokok yang sesuai, ada pokok yang tak sesuai. Contoh macam salad, lettuce dia tak sesuai. Dia naik panjang tu tergolek. Okay, so kalau tengok yang tanam atas tanah macam tu dia okay, still okay, survive, dan colour dia lebih hijau. Kalau yang kita tanam dalam self watering pots tu, dia colour dia jadi terang. Okay, so yang ni I buat baru, semayan baru. Okay. Tapi I dah buang air dia, akan siram setiap hari. Okay. Pokok apa ni? Coriander. Ni I cubalah tanam walaupun yang hasil lah kita daripada pasar tu. Ni apa nama tu? Daun sop. Okay, celery. Celery daun sop. Ni pun I dah buang air dia, memang tak sesuai kot air. So ni cili. I ada urut anak pokok cili yang dah bercili tapi sampai sebulan tak sampai-sampai. So I buat tu dah ada dah tu. So tu cili, tu ada pokok benih bendi, semua dah naik. Itulah update dia, tak semua tanaman yang sesuai dengan self watering pot. Dah tu mahal pula kan. So mungkin kalau kita nak pergi berjalan ke apa, mungkin boleh lah. Okay, so ni pokok bunga ros yang I tanam. Katanya lah, kalau you tanam pokok herbs atau pokok sayur-sayuran ni, you kena tanam pokok yang berbunga supaya apa nama ulat atau hama ke apa ke, dia akan pergi ke bunga ni. Dia tak akan pergi ke kebun tu. So, tapi apa yang fresh sikit hari ni, tak tahulah kurang water pagi tadi ataupun air water tengah hari pagi tadi, bangun pun lambat. Apa nama, balik-balik dah kecut macam ni. Aduh, sayang betul lah nak kena potong ke apa. Buah panadol kat tengah tu, tak tahulah makin mati ke makin apa, hopefully hidup. Sebab kalau kita dapat bunga, kita rendam dengan panadol kan hidup elok. So I buah panadol, tapi hopefully lah hidup lah, survive. Sayang lah kalau dia mati, sayang. Okay, itulah update cerita pasal kebunan ni. Ada lagi satu rak yang akan beli. Lepas tu nanti anak akan bersihkan bawah-bawah ni. Nak bersihkan lah, bagi cantik tengok. Kalau dengan habuk-habuk tu, takut nanti masuk kat dalam kolam tu. So pada air ada beli juga. Tak ada review barang-barang. Ada beli barang-barang banyak jugalah during PKP ni. Tapi tak buat review pun. Rasa macam tak ada mood sikit nak buat video. Mungkin ada satu, apa nama kata tu, ada barang tapi tak lambat lagi tak sampai tu akan buat review lah barang-barang elektrik. Normally kalau I lebih suka buat barang elektrik yang macam barang-barang China ataupun barang elektrik yang orang nak beli tapi tak confident sebab apa nama tu, tak tahu macam mana benda tu. Jadi I suka buat review barang-barang macam tu lah. Tapi ni pun daripada China juga, ada yang daripada Malaysia tapi memang main basically from China. Okay, so this is a pot, mahal juga. Okay, so don't take a risk to invest lah. Macam I ni sahaja invest. Konon-konon nak jadikan ni sebagai pasar tani kat rumah lah, pasar kan, untuk herb, sayur-sayuran. Sebab kadang-kadang sekarang ni I ni malas, kan malas lah sebab my husband yang pergi pasar. Kadang-kadang kalau dia beli tu, kalau macam halia ke kunyit, oh, dia beli penuh apa banyak kan. So ataupun kalau beli, suruh dia beli daun sup tu banyak, so membazir. I kena frozen. The frozen ni dia tak fresh, tak sedap macam mana yang kita yang fresh lah. So ni I ada beli nak benih baru lah, walaupun kat belakang sana ada dah apa, belakang sana ada dah pokok apa nama kata limau purut, tapi still jauh kan. Sebab kata ambil lah siang-siang, malas tu tengok naik rumput dah tu. Kalau naik rumput tinggi tak pergi dah, sudah takut kan. So kita takut ular lah. Basically kat situ kosong rumah orang. So sini ni ada yang kita beli untuk kata apa, elakkan ular daripada datang ke kucing. Tapi ni function jugalah, macam kucing pun jarang lah nampak sekarang ni.
Ada lah tapi tak macam dulu. Dulu banyak kucing lepak berak sana sini, letih jugalah. So I beli apa benda ni dekat, ada yang macam ni, dia ada bunyi ya. Satu bunyi untuk elak ular ke apa. So hopefully benda ni menjadilah. Okay, takut ada benda-benda yang kita tak ini. Okay, itu saja update untuk kebun. Memang semak sikit lah. I pun tak suka lah minat dengan habuk semua. Bila berkebun ni, you memang messy dengan tanah apa semua. Lepas tu, ada bila benda ni tempat ni berair, dia ada macam apa benda yang terbang-terbang tu. Tapi I hope that bila racking I sampai nanti, I boleh semua put up, naikkan atas. So, kurang sikit messy tu lah dengan tanah semua tu. So, macam ni, bila kita letak pelapik ni, macam hujan lebat, I kena buang. So, bila kita buang, pasir penuh dekat sini. So, macam tu lah. So, kena buka. Kalau tak, nanti akar tu terendam. Takut mati pula. Ini kos. Actually, kau nak sebelum nak memulakan, ni adalah satu kos lah. Hopefully, dia menjadi. Hopefully, dia berbuah supaya kita boleh ambil buah dia. Sebab kos nak start gardening ni mahal juga. Macam kau kena beli tanah banyak. Lepas tu, beli pasu, especially pasu macam ni mahal juga kan. So hopefully jadi, doakan supaya kebun saya jadi. Saya pun tak ada ilmu pasal gardening ni, so saya pun belajar daripada YouTuber-YouTuber di Indonesia dan di luar negara sana, apa yang perlu buat, apa yang buat. Walaupun kau dah Google, kau dah tengok pun tak jadi juga, tapi alhamdulillah kuaren apa ketumbar ni naik kan. Nampak ni pun daun sok naik kecil-kecil tu. Ini adalah apa nama tu, chive, apa nama panggil ni? What is a chive in bahasa Melayu? Apa nama dia? Yang buat cukodok tu? Ah, itulah daunnya tu. Okay, setakat ni saja video perkongsian update pasal self watering pot ni. Tolong doakan supaya pokok saya menjadi, so saya tak payah beli daun-daun untuk masak. Okay, kemampuan kalau nak buat apa rendang dah ada sikit daun, apa kata, limau purut, daun apa kunyit. Lepas nak bubur ke nasi lemak, adalah sikit daun pandan. Bukan nak pakai banyak pun, tapi as long as ada. Daripada kau nak beli lepas tu pakai sikit, lepas tu membazir dan membuang. Okay, this is hopefully help membantu. Cumanya kalau siapa yang apa nak cuba tanam food sendiri tu, kalau yang tak kurang kemampuan untuk beli self watering pot ni, beli pot biasa sahaja. Sebab bukan semua sayur atau tumbuhan yang sesuai dengan self watering pot. So tak guna. Baik kau siram hari-hari, and then beli ni kalau nak pergi balik kampung ke apa, beli benda ni. I tak try lagi, tapi akan cuba letak benda ni lah. Sebab boleh control air dia juga kan. Okay, so itu sahaja.